Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam segmen Coffee Time untuk minggu ini 12 Disember 2022. Pertama sekali saya minta maaf sekiranya kualiti uh, suara dalam video kali ini uh, agak kurang memuaskan sebab komputer saya masih lagi problem. So saya menggunakan uh, laptop saya uh, jadi setting untuk laptop ni agak tak berapa baik lagi lah. So saya minta maaf lah sekiranya ada gangguan daripada sudut kualiti uh, suara eh. Anyway pada segmen minggu ini yang pertama sekali kita akan discuss uh, tentang apakah news ataupun headlines yang akan menggerakkan pasaran pada minggu ini dan pasaran pada minggu ini dijangka sangat sangat volatile kerana ada pengumuman data-data yang sangat-sangat penting dan begitu juga pasaran sudah pun menghampiri hujung tahun yang mana akan berlaku uh, cuti hujung tahun, cuti Christmas, cuti winter dan seterusnya likuiditi dijangka akan berkurangan dalam pasaran dan ini juga boleh menyebabkan market menjadi terlalu volatile ataupun market boleh menjadi tidur dalam pada masa cuti hujung tahun ini eh. Jadi anyway kita akan tengok apakah news ataupun headline yang akan menggerakkan pasaran pada minggu ini. Seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance lima aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu serta kita akan lihat di manakah para support dan resistance yang signifikan pada masa ini. So jangan ke mana-mana, stay tune. Okey, jadi yang pertama sekali kita akan lihat apakah pengumuman-pengumuman penting yang akan berlaku sepanjang minggu ini. So pada hari ini hari Isnin, pada jam 2 petang ini kita akan ada pengumuman data GDP month over month daripada UK dan seterusnya pada hari Selasa kita akan ada ucapan daripada BOE Uh, Bailey akan berucap dan seterusnya pada sebelah malam kita akan ada pengumuman data yang sangat-sangat penting yang sangat-sangat didantikan oleh pasaran iaitu CPI ataupun inflation. Eh. So data headline inflation dijangka menurun sedikit 7.3% daripada 7.7%. Eh. Jadi apa yang kita dapat lihat dekat sini ialah consensus analyst meramalkan inflation akan terus mencatatkan penurunan. Uh, untuk bulan November. Walau bagaimanapun untuk core CPI month to month, uh, analis tidak menjangkakan sebarang perubahan iaitu berada di paras kosong 0.3%. Jadi ini adalah data yang sangat-sangat penting yang mana seluruh investor dan pasaran akan menantikan pengumuman data ini yang akan dilaporkan pada hari Selasa ini eh. Alright seterusnya pada hari Rabu pagi kita akan ada ucapan daripada RBA Australia dan kemudiannya pada sebelah petang kita akan ada pengumuman data CPI juga inflation daripada UK. iaitu kalau kita lihat dekat sini inflation UK ialah 11.1% pada bulan Oktober dan analis menjangkakan uh, inflation di UK menurun sedikit iaitu kepada 10.9%. Overall inflation di UK pada masa ini adalah sangat-sangat tinggi eh. Okey, hari Khamis again kita akan ada pengumuman daripada Federal Reserve daripada Jerome Powell untuk penetapan kadar faedah bulan Disember. Jadi ini adalah penetapan kadar faedah yang terakhir untuk tahun ini yang mana kita telah pun melihat sepanjang tahun ini Kadar faedah ataupun Fed Fund Rate di US telah pun meningkat daripada daripada 0% kepada 4% sepanjang tahun ini dan analis menjangkakan akan berlaku lagi peningkatan untuk bulan Disember ini iaitu sebanyak 50 basis point daripada 4% kepada 4.5%. Jadi again ini adalah pengumuman yang sangat-sangat penting daripada Federal Reserve yang akan diumumkan pada hari Khamis ini jam 2 pagi waktu Malaysia. Dan bukan itu saja pada hari Khamis juga kita akan ada pengumuman daripada Bank of England untuk penetapan kadar faedah di UK yang mana pasaran menjangkakan akan berlaku peningkatan ...daripada 3% kepada 3.5% untuk Bank of England. Jadi, again, ini juga dijangka akan menggegarkan pasaran pada hari Kamis. Seterusnya, Euro, European Central Bank, ECB juga akan uh, membuat penetapan kadar faedah pada hari Kamis juga... ...yang dijangka akan meningkat daripada 2% kepada 2.5%. Dan seterusnya, pada sebelah malam, kita akan ada pengumuman data retail sales daripada US... ...dan seterusnya akan ada press conference daripada ECB, Euro. European Central Bank pada sebelah malam juga. Eh. Jadi hari Kamis ini adalah Super Thursday yang mana akan berlaku banyak penetapan kadar faedah daripada Central Bank dan begitu juga pengumuman-pengumuman data ekonomi yang sangat-sangat heavy untuk pasaran. Seterusnya pada hari Jumaat kita akan ada data retail sales daripada UK, kemudian PMI daripada Europe, begitu juga daripada Jerman dan juga daripada UK PMI. Seterusnya pada sebelah malam kita akan ada flash Services PMI daripada US. Jadi again, apa yang kita dapat lihat dekat sini ialah uh, minggu ini ialah minggu yang sangat-sangat padat dengan data-data ekonomi begitu juga dengan penetapan kadar faedah daripada daripada central bank yang kita lihat ini hanyalah pengumuman daripada G7 ataupun G5 sebenarnya terdapat lagi penetapan kadar faedah daripada pelbagai central bank di seluruh dunia yang akan berlaku dalam minggu ini. Alright seterusnya kita boleh expect minggu ini ialah minggu yang sangat-sangat strong sangat-sangat volatile dalam pasaran eh. Anyway, seterusnya kita akan lihat bagaimanakah dengan performance uh, lima aset utama yang kita perhatikan sepanjang minggu. Seterusnya kita akan lihat di manakah para support dan resistance yang signifikan pada masa. Okey, jadi yang pertama sekali kita akan lihat kepada chart S&P 500 futures iaitu iaitu indeks equity US. Yang mana pada hari Jumaat yang lepas kita dapat melihat S&P 500 jatuh sekali lagi daripada paras 3970 Jatuh mencuba paras support yang telah kita discuss di paras 3920 pada minggu lepas eh. Yang mana support yang agak strong pada masa ini ialah di paras round number 3900 dan di paras 3910 Jadi minggu lepas saya menjangkakan bahawa S&P 500 akan terperangkap di antara 4040 dan juga di paras 3900 ini yang mana saya menjangkakan pasaran akan membuat zigzag di sini eh. Overall pada masa ini market masih lagi berada dalam horizontal channel ini dan seterusnya semestinya pasaran akan menantikan yang pertamanya ialah data CPI yang akan keluar pada minggu ini, seterusnya ialah pengumuman kadar faedah daripada Fed dan begitu juga data retail sales yang akan dikeluarkan pada minggu ini kerana data yang akan keluar pada minggu ini adalah back to back berterusan ya eh, daripada satu ke satu jadi agak sukar untuk uh, menjangkakan ke manakah arah tuju pasaran kerana setiap data yang keluar itu sama ada positif atau negatif akan menyebabkan pergerakan yang sangat-sangat heavy daripada uh, pasaran eh cuma overall pada masa ini ialah kita mempunyai paras resistance yang paling hampir ialah di paras 3910 dan paras support yang paling hampir pada masa ini ialah di paras 4040. Dan sekiranya paras 3900 ini dipecahkan, berkemungkinan kita akan mencuba paras support seterusnya iaitu di paras 3750. Anyway, make sure kawan-kawan subscribe channel ini untuk mendapatkan update terkini uh, tentang perkembangan-perkembangan semasa yang berlaku dalam pasaran. Seterusnya, dollar index. Dollar index membuat pembukaan pagi ini dengan mencatatkan kenaikan daripada paras 1.04 dan pada pagi ini telah pun berada di paras 1.0510. Jadi, pembukaan pagi ini kita dapat melihat buyer memasuki pasaran untuk dollar index dan sekiranya kenaikan ini berterusan ber kemungkinan dollar index boleh mencuba uh, paras resistance yang kita telah discuss sebelum ini iaitu di paras 10560 ataupun maybe boleh meningkat sehingga ke paras seterusnya iaitu di paras 106 Kosong, kosong Dan seterusnya juga kita akan menantikan pengumuman data-data uh, penting seterusnya daripada minggu ini untuk melihat ke manakah arah tuju seterusnya untuk pasaran dolar indeks yang mana kalau kita tengok pada masa ini dolar indeks masih lagi berada dalam keadaan yang slightly bearish kerana pada masa ini masih lagi terdapat trendline uh, trend line yang menuju ke bawah jadi ini menunjukkan short term trend untuk dolar indeks pada masa ini masih lagi dalam keadaan yang slightly downtrend anyway sekiranya Dollar index boleh memecahkan paras resistance 10550 uh, ini berkemungkinan kita dapat melihat sedikit kekuatan daripada dollar index. Seterusnya untuk pasaran gold, gold seperti yang kita telah diskus untuk minggu lepas bahawa berkemungkinan gold boleh membuat kenaikan daripada paras 1770 untuk mencuba paras resistance 180 ini kembali dan uh, pada hari Jumaat kita dapat melihat gold mencuba paras 1807 dan tidak dapat meneruskan kekuatan dengan pada pagi ini mula menunjukkan kelemahan jatuh daripada paras 1800 dan telah pun jatuh sehingga ke paras 1790 sejajar dengan kenaikan US dollar pada pagi ini. Jadi pada masa ini kita mempunyai paras resisten yang terhampir untuk gol ialah di paras 1800 dan 1810 dan paras support yang terhampir untuk gold pada masa ini ialah di paras 1765. Seterusnya untuk pasaran Bitcoin, Bitcoin juga pada pagi ini mencatatkan kejatuhan daripada paras 17200 dan kini telah pun jatuh sehingga ke paras 16900. Again Bitcoin adalah dalam keadaan no trend seperti mana yang kita telah discuss sejak beberapa minggu ini bahawa selagi mana Bitcoin berada dalam kotak yang berwarna biru ini kita tidak menjangkakan sebarang pergerakan-pergerakan yang besar daripada masa ini kita mempunyai paras resisten untuk Bitcoin yang paling hampir ialah di paras 17500 dan paras support yang paling hampir ialah di paras 15700. Seterusnya untuk pasaran US Oil WTI, WTI juga terus mencatatkan kelemahan yang mana pada minggu lepas telah pun jatuh sehingga ke paras 69 Puluhan lima sembilan dolar eh, iaitu di bawah paras tujuh puluh dolar. Walau bagaimanapun kita dapat melihat uh, sedikit kekuatan pada pagi ini yang mana WTI membuat kenaikan pada pagi ini sehingga ke paras tujuh puluh dua dolar. Jadi secara fundamentalnya pasaran US Oil ialah dalam pasaran yang agak negatif, agak bearish. Begitu juga dari sudut teknikal kita dapat melihat US Oil memecahkan paras low tujuh puluh enam dolar pada minggu lepas dan seterusnya memecahkan paras 70 dolar pada penghujung minggu lepas. Jadi ini menunjukkan pasaran US oil adalah sangat-sangat lemah pada masa ini, especially disebabkan dengan kebimbangan recession global pada tahun 2023 ini. Tetapi jika kelemahan ini berterusan, paras support kita yang seterusnya ialah di paras 60 dolar, iaitu paras yang paling kritikal yang mana telah berlaku beberapa kali sokongan daripada pasaran seperti yang berlaku pada April 2021, Kemudian berlaku lagi pada Ogos 2021 dan juga seterusnya pada November 2021. Jadi again ini adalah paras yang sangat-sangat penting yang mana mungkin sekiranya kelemahan ini berterusan US oil boleh mencuba paras 60 dolar ini kembali. Dan sekiranya itu berlaku kita boleh menjangkakan aa, terdapat kembali sokongan untuk mengelakkan harga oil daripada terus jatuh di bawah paras 60 dolar. Alright jadi itulah update pasaran untuk pembukaan minggu ini. Again apa yang saya kongsi ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa sahaja especially seperti yang kita telah discuss tadi minggu ini adalah minggu yang sangat sangat padat dengan data ekonomi dan pengumuman daripada Central Bank jadi again make sure kawan-kawan subscribe pada channel ini dan tekan butang loceng untuk mendapat notification yang terkini sekiranya terdapat news-news yang penting yang akan saya sampaikan kepada kawan-kawan untuk update-update terkini. Alright seterusnya terima kasih kepada semua yang sentiasa menyokong menyokong channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.